So sekarang ni kita akan ambil tombol yang bernama audio, okey, dan kita tekan OK sahaja. Nampak? Dia dah start tempelkan secara automatik. Dia sangat-sangat mudah guys, okey. Hello, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Cikgu Ulwan. Sebagai saya Rotan. Video sebelum ni saya ada ceritakan berkenaan dengan macam mana kita nak shoot dan juga edit multiple camera. Ada 2-3 kamera, kemudian masukkan dalam Premiere Pro, kemudian kita kena potong kamera satu dulu, kemudian kamera 2 dulu, kemudian patah balik kepada kamera satu, kemudian kedua, satu balik dan sebagainya. Kaedah itu pada saya untuk beginner yang baru mula berjinak buat video sangat-sangat bagus. Cumanya kalau macam korang dah biasa buat benda tu, dia ada satu lagi kaedah yang akan simplifykan kita punya urusan editing. Contohnya macam ni guys, kalau korang tengok dalam Premiere Pro saya ni. Hello, Assalamualaikum semua, selamat datang ke Cikgu Ulwan. Sama dengan saya Rotan. Hari ni saya nak buat tutorial untuk macam mana kita nak set up dua monitor, smartphone kita. So sekarang ni korang dapat faham tak apa yang saya cuba sampaikan? Kalaulah tak faham, sila roger dengan saya. Kalaulah korang masih lagi tak faham, bolehlah tekan butang unfollow. Okay, kalau korang tengok dalam skrin saya ni, okay, dekat layer V1 ni adalah kamera utama saya, which is kamera S7 saya, Samsung S7. Dan kalau macam V2 ni pula, yang atas ni adalah Samsung Note 9. Cumanya Samsung Note 9 ni kalau dekat jarum ni sebenarnya saya hidekan sekejap klip saya sebab saya nak tunjuk kamera first saya. Contohnya kalau macam saya klik kiri dekat sini, kemudian saya munculkan balik dengan tekan Shift plus E, nanti kamera 2 tu akan muncul balik. So dan kalau macam kita tengok shot-shot seterusnya, contoh macam shot yang seterusnya saya berpaling kepada kamera yang kedua, saya akan bertukar kepada kamera yang kedua, paling kepada kamera yang first, saya akan tukar kepada shot yang first, kemudian yang kedua pula, kemudian yang pertama pula. So dia sangat-sangat senang. So macam mana kita nak buat benda-benda macam ni? First things first, jangan lupa download bahan yang sama saja dengan tutorial yang sebelum ni. Korang boleh tengok dalam description, korang boleh download kat situ. Kemudian macam biasalah kita akan buka Premiere Pro kita, okey. Kemudian macam biasa kita akan buka new sequence okey, buka new sequence kita, okey, new item. Kemudian kita akan buat sequence. Kemudian kita akan ambil hari 1080p 30 guys okey, kemudian misal kata kita buat vlog Ulwan, vlog Ulwan. Tekan OK. Kemudian kita akan import lah kita punya footage macam biasa guys. OK, kamera 1 dan kamera 2 saya highlightkan dan masukkan ke dalam bin kita macam biasa. OK, kemudian kita masukkan kamera 1 ke dalam kita punya timeline. OK, next step adalah kita masukkan kita punya kamera 2 dekat atas dia. Bermaksud kita bukan letak dekat V1, A1 macam kamera 1, tapi kita masukkan dekat V2, A2. So jom. Alright, so untuk kamera 2 ni kita just drag and drop ke atas V2 macam ni. Dia macam ni guys. Bukannya macam ni. Yang ini V1, A1, yang ini V2, A2. Lepas tu korang letaklah dekat mana-mana sekalipun. Maksudnya dekat sini pun boleh, dekat sini pun boleh. Suka hati korang. Okay. Next step adalah kita akan highlight kan, dan kita akan tekan sync. So ini cara dia. Okay. Highlightkan semua. Okay. Kemudian kita klik kanan dan cuba kita cari synchronize. Ini adalah magic Adobe Premiere Pro. Okay. Kita klik kiri. Yang ini part technical sikit, so korang follow je lah. So sekarang ni kita akan ambil tombol yang bernama audio. Okay. Dan kita tekan OK sahaja. Nampak? Dia dah start tempelkan secara automatik. Dia sangat-sangat mudah guys. Okay. So bila saya zoom sikit dan bila saya play, dua monitor, smartphone kita. So sekarang ni so cara nak play kamera yang bawah tu adalah kita akan hidekan klip yang atas. Okey, macam biasa So saya akan klik dekat kamera 2, kemudian saya akan tekan Shift plus E, Shift E. Nampak? Dia dah tukar. Okey. Ini adalah kamera 2, ini adalah kamera pertama. Ini adalah kamera 2, ini adalah kamera yang pertama. Okey. Alright. So next step adalah jom kita potonglah urusan-urusan offline editing ni lah. So jom. So first things first, saya biasa buat macam ni saya zoom sikit. Kemudian kulit lebihan yang awal-awal ni saya akan skatakan dengan yang bawah ni. So dia jadi macam ni. Yang akhir pun sama juga, kita akan skatakan. Okey, kemudian saya akan ripple delete bagi dia tempel ke hujung lah. Okey, klik kiri, kemudian saya akan tekan delete. Kemudian kita bolehlah buat kerja-kerja pemotongan. Okey, saya enable sekejap klip yang kamera kedua ni supaya korang boleh faham lah urusan potongan dia macam mana. Okey, saya play je dulu. Hello, Assalamualaikum semua, selamat datang ke Cikgu Ulwan. Sama dengan saya Rotan. Okey, so sekarang ni saya nak ambil kamera yang satu kan, sebab saya pandang yang kamera satu bukan kamera 2. So ini cara dia lah So first things first, kita potong dulu guys kita potong dulu. So misal kata okey, so saya potong dulu macam biasa lah, razor tool saya tekan C. Saya potong dua guys potong kamera 2, kamera 1 pun saya akan potong lebih kurang macam ni. Okey, kalau tak nampak biar saya zoom sikit lah. Okey, saya zoom sikit, tarik sikit ke atas sikit supaya korang nampak sikit guys Okey,
Biasalah Premiere Pro dia fleksibel. So nak besarkan ke nak kecilkan ke tu suka hati you guys lah. Okey. Lepas tu kan, tak apa, saya play daripada awal dulu. Hello, Assalamualaikum semua, selamat datang ke... sekali lagi saya cakap, kita kena play kamera satu, in which dekat V1, bukan dekat V2. So, saya kena hide kan klip dekat V2 tu. Ini cara dia lah. Sekali lagi, kamera 2, klik kiri, kemudian Shift E. Dah settle kat situ. Saya play daripada awal. Hello, Assalamualaikum semua, selamat datang ke Cikgu Ulwan Sampurna saya Rotan. Hari ni saya nak buat tutorial untuk macam mana kita nak set up dua. So next step adalah kita kena pergi dekat point yang mana saya beralih kepada kamera satu pula. So kita kena potong macam biasa. Okay, so cari point yang mana saya sedang beralih. Bisa kata dekat sini. So kita potong macam biasa. Razor tool C. Kemudian potong dua-dua guys. Atas pun potong, bawah pun potong. Patah balik kepada normal selection tool, saya tekan V. Kemudian saya play sekejap. Dua monitor. Okay, yang atas ni kita akan hide kan. Shift E. Nampak dia dah tukar macam tu. So kita play awal sikit. Setup dua monitor, dua smartphone kita. So point yang ni sama juga. Okay, C, lepas tu C lagi yang bawah, kemudian V, klik kiri dekat kamera 2, Shift plus E. So sekarang ni korang dah faham tak apa yang saya cuba sampaikan? Sini pun sama juga, bila tukar angle, C, potong atas, potong bawah, tekan V balik, klik kiri dekat kamera 2 dan Shift plus E. Okay. Kalau lah tak faham, sila roger dengan saya. Sekali lagi C, C lagi V, Shift E. Kalau lah korang masih lagi tak faham, bolehlah tekan butang C, atas betul, bawah, kemudian V balik, Shift plus E. Unfollow. So kalau kita beli daripada awal, dia jadi macam first tadilah. Hello, Assalamualaikum semua, selamat datang ke Cikgu Ulwan Sampurna saya Rotan. Hari ni saya nak buat tutorial untuk macam mana kita nak set up dua monitor, dua smartphone kita. So sekarang ni dah settle. Cumanya sebelum saya endingkan video saya, okay, kalau korang perasan, bila saya tukar kepada kamera yang certain kamera, dia macam ada audio bergema. Kenapa audio tu bergema? Sebab dia play dua audio serentak. Kamera satu pun dia play, kamera 2 pun dia play. Biasanya saya macam ni lah. Kalau saya dah setkan saya punya primary audio yang paling jelas ada pada, misal kata kamera 1, saya hanya play sahaja audio pada kamera 1. Yang kamera 2 saya hide kan, saya mute kan audio tersebut. Ini cara saya lah. Cara korang mungkin berbeza. Korang boleh share cara korang edit multi camera tu macam mana. Okay, so sekarang ni as simple as, misal katakan ini adalah audio yang saya nak play, yang bawah ni saya tak nak. Saya just tekan ni mute guys. Mute track, saya klik kiri and then dah settle. Kalau saya play berawal balik. Hello, Assalamualaikum semua, selamat datang ke Cikgu Ulwan Sampurna saya Rotan. Hari ni saya nak buat tutorial untuk macam mana kita nak set up dua monitor, dua smartphone kita. So nampak tak, dia dah tak bergema. So antara sebab jugalah kenapa saya gunakan Adobe Premiere Pro, sebab dia ada workflow synchronize yang macam ni. Bayangkan kalau macam contohnya lah, macam kita nak edit video yang 10 minit, 15 minit interview, nak kena tukar 3 kamera tu semua, saya rasa urusan menggunakan Adobe Premiere Pro berbanding dengan software-software lain, saya rasa Adobe Premiere Pro lebih senang, lebih efisien. Tapi itu sekadar pendapat saya. Saya nak tanya you guys jugalah, korang suka gunakan software apa dan cara korang macam mana? Korang boleh share dekat dalam ruangan komen. So itu sajalah kot untuk video kali ni. Apa lagi you guys nak tahu berkenaan dengan video shooting ke, video editing ke tu semua, korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah. Saya Cikgu Ulwan, Sampurna saya Rotan.